Yes. Yeah. Okay guys, ni baik guys, ni baik guys. Banjir guys. Iya, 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 iya. Ya. Pas. Iya. Banjir guys, jalan banjir guys. Assalamualaikum guys. Okey guys, aku dah dekat spot dengan demo dah sampai dah ni. Ni Syafiq. Seorang ni siapa nama ni? Haikal. Haikal ah. Oh. Ni Haikal. So, demo bawa umpan peluru hidup guys. Demo bawa peluru hidup. Kau main banyak katak ni. Ini tokenya. Kau main banyak katak bawanya. Kan? Aku tak tahulah nak pakai ke tak, tengok jap lagi channel kan. Kalau agak kumpau pakai ya. Okey, jom mancing. Banjir, banjir. Ni bosku. Tu boleh pergi ketak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nampaknya Syafiq dah dapat. Syafiq dah dapat. Menggunakan peluru hidup. Mari kita tengok. Lepas balik. Kecil sangat. Lepas balik. Bismillahirrahmanirrahim. Itu kau dapat ada yang saiz tak? Yes. Yes. Mantap. Yeah, first strike of the day. Curut. Ni nak buat balik tak? Saiz ni. Ni nak buat balik ni? Nak buat? Lepas. Lepas lagi eh. Kecil eh guys. Mantap. Cek yang besar guys. Jauh balik. Aduh kasu. Aduh. Lucut. Lucut guys. Saiz baik. Baik tu saiz tu. Saiz baik tu. Aduh sayangnya lah. Lucut pula dia. Fuh, cahaya. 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 Saiz gorgon tadi tu. Cih, gorgon ni tak.
Shoot lah, gila. Tak kasur lah guys, curut guys. Jom main kat tepi-tepi ni. Bunyi tu, siut tu lah. Jom main kat tepi-tepi ni je. Dia ngambil tu, ganas tu. Terus shoot tu. Alah, lucut lagi. Hei, aku nak tukar soprok lah. Takut dia kasur sangat lah. Okay, kita pakai EXP Venom. Kita pakai ni guys, EXP tuah. Tuah ada blade. Kita pakai EXP Gami guys eh. Gami Frog. Cahaya. EXP Gami Frog. Dia ada blade ni kan. Tu yang mantap tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Dia punya bunyi. Okay guys, ni baik guys, ni baik guys. Ada pun dia. Saiz-saiz ni banyak ah. Ni boleh? Boleh. Boleh ni boleh. Ha, ni boleh guys. Ini boleh guys. Jalan. Alhamdulillah guys. Ha, memang padu lah strike menggunakan EXP Gami Frog. Kita sempat nak ambil gambar. Jom kita cuba lagi. Kita pergi depan sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya bunyi. Alah curut. Curut. Curut lah guys. Tukar soft rock lah. Soft rock berat sikit. Kita guna SP ya guys. Guna SP ya. Lama tak guna SP ni. SP Hinomia. Kala putih ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada guys. Ada pun. Ingatkan tak ada. Tapi curut lah guys. Curut sangat. Lepas balik lah. Itulah dah hancur lah guys. Badannya. Bawa je lah. Takkan. Dah mah rosak badan ni. Takkan tu hancur macam ni siut.
Gila. Kamulah, gua juga. Oh, ada. Tu dua. Ada guys, strike guys. Eh, wala lucut. Aduh, lucut guys. Gorgon berjaya. Apa melepaskan diri guys eh Gorgon. Aduh. Menjengkelkan. Aduh eh. Tak apa. Kita pujuk pergi guna SP. Menjengkelkan. Padahal aku dah lalu banyak kali situ eh pakai soft rock. Dia tak nak guys. So conclusion dia memang dia nak SP eh. Dia tak nak soft rock. Ha ada. Curut. Dah ada guys. Dah ada rupanya. Patutlah rasa berat dia. Aduh. Ha betul lah dia nak SP guys tapi curut dah. Curut. Terlepas balik ah. Lepas balik ni ah. Curut ah. Kan? Lepas balik ah curut ah. Tapi memang SP ah dunia ubat. Soft rock tak nak dia. Okay guys, kita pakai SP ya. Weh, sengit pulak. Ini meletup tu, jahat weh. Tapi seekor pun tak makan. Ada guys. Aduh, aku cakap tadi nak SP jugalah guys. Dia tak nak lah soft rock. Memang halus-halus lah. Tak kasar. Oh my god. Lepas balik lah. Okay guys, aku pun ada hal ni lagi. Balik awal ni 10.45. So Gorgon seko eh. Kan? Sebab tu semalam dia orang gasak lah. Semalam dia orang gasak apa ekor? 8 ekor eh. 8 ekor semua Gorgon. Aduh. So cukuplah video sampai sini guys. Ha ni pot kui main doman. Saja pujuk kan. So jumpa lagi video kat datang. Terima kasih kerana menyokong. Assalamualaikum. Bye bye.